Terima kasih, Mohan. Projek infra rakyat sentiasa menjadi keutamaan kerajaan dari dahulu sehingga kini demi menyediakan kehidupan yang lebih selesa untuk penduduk di negara ini. Buktinya pelaksanaan projek berimpak tinggi seperti sistem pengangkutan rel kereta api ECRL menyaksikan perkongsian limpahan ekonomi daripada Lembah Kelang ke Pantai Timur lantas menjana pertumbuhan ekonomi sehingga 1.5%. Menteri Pengangkutan Datuk Seri Liao Tiong Lai berkata, pembinaan ECRL amat penting kerana bukan sahaja menggalakkan pertumbuhan ekonomi melalui jaringan perhubungan darat, malah menawarkan peluang pekerjaan kepada golongan belia setempat. Tambah beliau lagi, dengan pembinaan ECRL, masa perjalanan dari Lembah Kelang ke Kelantan hanya mengambil masa 4 jam dengan kapasiti kereta api penumpang dan kargo. Sementara itu katanya, hasrat pembangkang untuk membatalkan projek itu hanya akan membawa kerugian besar kepada rakyat Malaysia amnya selain menyekat pembangunan yang dirancang di negeri-negeri Pantai Timur. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas menyempurnakan Majlis Pecah Tanah Pembinaan Satu Blok Bangunan Dua Tingkat Sekolah Jenis Kebangsaan Cina SJKC Perting Bentong. Sementara itu, beliau yang juga Presiden MCA memaklumkan MCA akan membentangkan manifesto mereka pada 8 April ini.